Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Zahid Hamidi berkata, saya akan saman Raja Petra. Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan mengambil tindakan undang-undang terhadap Raja Petra Kamarudin kerana menuduhnya menerima sokongan mencecah jumlah jutaan ringgit berkait projek kapal tempur pesisir LCS. Ahmad Zahid menegaskan Raja Petra harus dipertanggungjawabkan. Berikutan ini bukan kali pertama penulis blog terbabit membuat kenyataan seumpama itu yang disifatkan sebagai tidak berasas. Saya berharap Raja Petra sebelum membuat sebarang tuduhan mesti mengemukakan bukti dan dokumen untuk menyokong dakwaannya. Jika tidak, saya akan bertindak saman malu terhadapnya. Saya akan meminta peguam saya untuk mengambil tindakan undang-undang ke atasnya. Kata beliau. Media sebelum ini melaporkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mahu bertemu pihak pemberi maklumat atau whistleblower berhubung kes Ahmad Zahid Hamidi dituduh menerima sokongan 66 juta ringgit Malaysia berkait pemerolehan projek LCS. Raja Petra dalam satu rakaman video berdurasi 6 minit mendakwa mempunyai bukti mengenai pembayaran dikatakan dibuat kepada Ahmad Zahid Hamidi antara 2012 dan 2013. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki dalam maklum balas kepada New Straits Times berkata agensi itu bersedia untuk menemui Raja Petra di lokasi pilihan penulis blog berkenaan di luar negara bagi mendapatkan maklumat dan dokumen berkaitan dakwaan terbabit. Mengulas lanjut, Ahmad Zahid Hamidi mendakwa kebanyakan tuduhan Raja Petra dalam penulisannya adalah berdasarkan pendapat dan andaian sendiri. Saya mengenali Raja Petra, namun beliau mesti dipertanggungjawabkan. Kerana membuat tuduhan terhadap saya, penulisannya tidak ada credibility, katanya lagi. Terima kasih kerana menonton.